Ui, cantik juga tempat ni. Macam boleh camping ya. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, selamat datang ke Alan Husin Channel. Apa khabar anda semua? Semoga anda semua berada dalam keadaan sihat walafiat hendaknya. Okey, kepada siapa yang baru singgah ke channel ini dan masih lagi belum subscribe, bolehlah subscribe, like, share and komen video-video saya. Okey, untuk hari ini, tadi saya kayuh-kayuh bersama rakan, tiba-tiba terjumpa satu pot yang boleh camping dan piknik. Pot dia di sinilah. Ni pantai Tanjung Kepah. So jalan masuk dia daripada sana. Kita boleh datang daripada Lekis, Setiawan, Manjung dan satu lagi belah sini lah. Okay, alright. So tempat ni lorong dia Sungai Lombong, Kampung Tanjung Kepah, Lekis. Di sini dia punya pintu masuk. Okay, kita tak tahu sama ada ni tanah persendirian ataupun tanah majlis ke apa kan, pihak berkuasa tempatan ke kan. Jadi pintu masuk dia kat sini. Dia dulu saya pernah datang kat sini, dia tutup. Tapi 2-3 tahun lepas lah, tapi sekarang dah buka. So kat sana pun dia ada pintu masuk jugalah. Jadi kawasan ni sebenarnya kawasan yang berpasir, pasir pantai kan. So dia ada pokok ru kat sini, ala-ala pokok pine gitulah kan. So hari ni kebetulan kayuh tengok jumpa pot sini, memang cantik lah. Boleh lah saya kongsi dengan anda semua. Okay, family camping tu tak pastilah sama ada sesuai ke tak sesuai. Sebab kita tengok kat sini macam kemudahan-kemudahan air ke ataupun tandas, lampu, memang tak ada lah. Tapi nak solo camping, wild camping, rasanya boleh lah siapa yang orang kata hati kental tu boleh lah nak camping kat sini. Kat sini pun pokok-pokok ni maknanya boleh orang kata pasang hemok kan. Memang sesuai lah, siapa yang suka pasang hemok ni memang sesuai kat sini.
Okey, jom kita tengok tepi-tepi pantai. Tengok, sini pun ada batu. Ada batu macam meja kan. Maknanya ada orang dah memang datang sini. Dia lepak-lepak kat sini. Kursi, ada susun batu, kursi. Sini ada meja. Boleh lah lepak kat sini kan. Cantik lah. Memang dah ada orang kata bekas-bekas ataupun kesan-kesan orang dah pernah camping kat sini. Dan juga berkelah. Tadi pun saya terjumpa seorang brother tu lah. Dia datang sini. Dia mungkin dia nak tangkap ikan lah. Dia orang tempatan kat sini kan. Dia tanya, saya tanya dia, ramai ke orang camping kat sini? Ataupun orang berkelah kan? Ramai dia kata. Selalunya Sabtu Ahad memang ramai lah. Maknanya, tapi sekarang ni dia kata, sekarang ni sebab kita tak boleh nak berkemping apa semua kan. Kalau sebelum-sebelum ni memang ramai. Memang tapak ni memang jadi favourite lah untuk orang datang berkemping kat sini. So memang sesuai. Tetapi dia kata kemudahan tu memang tak ada. Memang orang kata susahlah nak dapat kemudahan asas tu. Cuma keselamatan tu kena pandai-pandai jaga diri sendiri lah kan. Tapi dia bagi tahu tadi ada satu toilet lah, toilet awam. Okay, boleh lah nak guna. Cuma memang jauh lah, dekat 1 kilometer ujung sana tu. 1 kilometer, 2 kilometer silapnya. Jalan kaki tu memang berpeluh sikit lah. Lain-lain kemudahan memang tak ada lah. Lampu apa semua memang tak ada. Memang saya rasa kalau malam kat sini memang gelap. So kena bawa lampu yang secukupnya lah. Bila kalau kita berkemping di tengah malam kan, bila malam-malam ni. Tapi view memang Masya Allah, Subhanallah. Memang cantik weh. Serius memang cantik. Bila bangun pagi-pagi tu, rasa tenang. Dia air dia macam pantai ni kan. Bila kita tengok kesan dia ni, kesan dia air dia silap-silap ni sampai ke atas ni. Sini. Sebab tadi bila sampai pun air dia tak surut lagi. Ini dia dah pelan-pelan surut. Sebab saya sampai tadi pun air memang duk penuh lagi lah. Batu tu pun memang tak nampak lagi. Tapi sekarang ni memang dah surut. Sebab tu dia orang boleh pergi ke dalam sikit, pergi ke hujung-hujung untuk ambil tangkap apa kerang kan, titik kerang apa semua tu. So pagi memang dia surut lah air. Tengok. Maknanya kita boleh berjalan ke sini. Tapi selut lah. Ini memang selut. So kalau kita buat tapak ataupun kita pot kita kat atas ni kan, kacak kemah ke fly sheet ke, so still okay lagi lah. Tak ada lah orang kata air tu nak mencecah kita punya tapak kemah tu. Ya, sebenarnya pantai ni dia tak boleh nak mandi. Tak sesuai lah sebab dia orang kata berselut. Tapi aktiviti kat sini selalunya mengutip kerang, jala udang, ikan apa semua lah. Orang-orang tempatan kat sini dia tahulah apa aktiviti-aktiviti kat sini. Asalnya di tapak ni kalau nak berkemping free lah, tak kena bayar apa kan. Tapi keselamatan tu kena sentiasa jaga lah. Ataupun siapa rasa berani boleh datang camping kat sini kan. InsyaAllah dia tak ada apa-apa kot. Sebab dia dekat ada kawasan kampung ujung sana tu kan. Dekat pintu masuk tadi ada kawasan kampung. Tapi memang jauh sikit lah daripada orang lah kan. Okay, saya pun dah nak gerak balik. Saya rasa tempat ni memang sesuai lah untuk siapa-siapa yang nak berkemping, nak berpiknik. Tapi orang kata tak boleh terlalu ramai. Jadi solo camping, wild camping, family camping pun kalau orang kata sesuai ataupun memang kita boleh menjaga keselamatan kita, so memang sesuai kat sini. Okay, semoga video saya ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Jangan lupa like, share and comment video-video saya. Dan semoga kita berjumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Lepas tu patah balik ambil kamera. Aduh. Jom.